Okey, selamat pagi geng. Hari aku turun kasih ke sebelah kau. Tak ada. Lepas sahur tak ada buat apa. So tengok pot pun dah banyak berubah. Tak boleh mandi lah. Dulu tak boleh mandi, kotor. Sekarang ada air lalu dah bersih. Dulu hujung-hujung sana pot sebarau semua tu. So hari ni aku menggunakan set BFS. Yang Teton 38 38 LB dengan wheel daripada Kasking Zephyr. Aku menggunakan jig 3 gram, SP tak salah aku 3.5 ke 4.5. So go rush lah. So tadi aku gunakan 10 LB daripada Toman. So leader 15 daripada Blue Eye. So berapa, jom kita lancar. Okay. Baik James, baik. Sebarau, sebarau. Tak besar tapi dia ada. Baik, sebarau. Wheel baru dah ni. Casting Zephyr. Mencakak. Barau geng. Ya, menggunakan SP. Menggunakan SP. Pas pujuk bawa dia ada. So, kita catch and release lah. Baik. Baik. Sebarau. Strike akhir Ramadan. Menggunakan setup BFS. Okay. Tot Kuying 38. Dan wheel daripada Casting Zephyr. Baik. Sabarlah sayang. Yang tulis ladies bow.